Bone Conduction Headphone. Yang ni Baseus BC10. Sebelum kita pergi ke part unboxing, saya nak sembang sikit pasal Bone Conduction Headphone ni, which is soalan yang paling famous. Best sangat ke Bone Conduction Headphone ni? Yalah kan, benda ni harga dia boleh cecah sampai RM600, takkan tak best. So the thing is, benda ni bukan untuk semua orang. It's a niche market. Even Aftershock Aeropex yang harga RM600 tu pun, dia punya sound dia masih, bagi saya tak boleh lawan in-ear type yang macam even Redmi AirDot sekalipun. Yang Redmi tu harga dia RM50 pun dah boleh dapat dah. Jadi bila kita sebut pasal niche market ni, Bone Conduction Headphone actually dia ada advantage dia sendiri, which is dia membolehkan user untuk terus dengar dan peka dengan keadaan sekeliling. Okay? Mungkin ada yang cakap earphone mahal yang lain pun mostly dah ada transparency mode ataupun ambient mode, which is benda tu actually dia gunakan mikrofon yang ada pada earphone tu, dia capture bunyi surrounding dan bunyi tu dia akan blend dalam music yang kita tengah layan. So bolehlah kita dengar bunyi surrounding even though at that time kita tengah layan music. Tapi dari segi experience saya, transparency ataupun ambient mode ni dia never come close kepada konsep open ear yang digunakan oleh Bone Conduction Headphone ni. Sebab Bone Conduction Headphone ni dia very simple, dia tak block langsung kita punya kegendang telinga. So bunyi daripada luar, daripada surrounding boleh directly masuk dan kita boleh dengar macam biasa. Jadi kalau ada yang belum tahu pasal Bone Conduction ni, nama dia Bone Conduction, actually headphone ni dia transfer bunyi melalui getaran pada tulang tengkorak kita terus ke kegendang telinga. So Bone Conduction ni dia sangat-sangat berguna untuk setengah orang. Contoh macam para runner dan cyclist di luar sana yang perlu sentiasa aware dengan keadaan sekeliling, terutamanya ketika mereka beraktiviti menggunakan jalan awam. Jadi itulah target market untuk Bone Conduction Headphone ni. Dan selain tu dia mungkin juga berguna untuk traveller, macam bila dia kat airport ataupun train station. So dengan benda ni dia takkan terlepas announcement yang mungkin penting untuk dia. Okay, straight balik ke main topik. Kat sini saya ada Baseus BC10. Harga dia pun tak murah juga, tapi tak semahal model-model yang dari brand Aftershock tu. Yang ni official Baseus store kat Lazada, harga dia sekarang RM145, tengah promo, so maybe limited time. Dan bila saya tengok seller-seller lain letak harga lebih kurang RM200 ke RM300 satu unit. So saya dah letak link untuk yang official store tu, so kalau nak beli boleh directly beli kat situ. So jom kita buka kotak Baseus BC10. Okey, inilah konten yang ada dalam kotak Baseus BC10. So kat sini kita ada carrying case, ada few leaflet, kabel micro USB untuk charging dan earplug serta the headphone itself. So, ini bahagian depan kotak dan kalau kita beralih ke bahagian bawah kita akan nampak dia punya technical spec untuk headphone ni. Dia punya standby time boleh mencecah 200 jam, call time dan music time 5 jam, serta charging time 1.5 jam. Dan juga sini ada mention yang headphone ni menggunakan Bluetooth version 5.0. Okay, jom kita tengok dengan lebih detail pada headphone ni sendiri. Di bahagian kanan tak dapat apa-apa. Semuanya berada di bahagian kiri, di mana kat sini kita boleh tengok dia punya indicator light. Dia tempatkan di bahagian dalam, so bila kita pakai dia tak akan mengganggu orang sebelah kita lah. Di bahagian atas ni terdapat dua button, itu untuk control volume, dan button ni juga berfungsi untuk play skip song. Charging port ditempatkan di bahagian bawah,
So kalau nak charge kita kena buka dia punya flap ni dan kita akan expose dia punya micro USB port kat situ. Dan di sini dia menempatkan mikrofon. Satu lagi button yang ada pada Bassist BC10 ni iaitu power button ataupun dia panggil multifunction button, di mana button ni first kali of course untuk turn on and turn off the headphone. Dan kalau masuk call kita akan guna button ni untuk jawab ataupun reject call. Dan juga ketika bermain music, button ni akan berfungsi sebagai play dan pause button. Balik ke bahagian yang menyentuh kepala kita ni. Di sini dia menggunakan silicone rubber, which is pada saya dia sangat-sangat lembut. Dan saya try pakai tu saat dia rasa cukup selesa. Dan di bahagian belakang, actually dia covered by silicone rubber. Dan menurut Bassist dia menggunakan titanium alloy. So dia ringan tapi dia cukup sturdy. Jadi hari ni cukup 4 hari lepas saya unboxing barang ni. So 2-3 hari lepas sempat jugalah saya buat aktiviti jogging dan treadmill sikit menggunakan Bassist Covo BC10 ni. Dan sekarang sampailah masanya untuk saya luahkan pendapat saya tentang bone conduction headphone versi Marhain ni. First of all, dari segi keselesaan pemakaian, pressure yang dikenakan di kedua-dua bahagian kiri dan kanan terhadap kepala saya ni, bagi saya it's just nice. Sebab dia tak terlalu kuat. Actually, kita kena faham yang bone conduction headphone ni dia memang memerlukan some pressure to be applied supaya vibration tu dapat ditransfer ke tulang kita. Bagi saya, Bassist did a very good job di mana dia boleh balancekan pressure tu dan juga keselesaan pemakai. So bila saya pakai walaupun untuk jangka masa yang panjang, dalam 3 jam lebih kurang, bagi saya still tak rasa sakit atau tak memaksa saya untuk buka. Dari segi sound quality pula, macam saya beritahu awal-awal video ni, bone conduction headphone ni bunyi dia memang tak sedap. Especially dia punya bass dia memang sangat lemah in comparison dengan jenis yang sumbat telinga ataupun in-ear tu. So yang ni memang nature of bone conduction tu sendiri. Tapi saya tetap nak bagi pujian dari segi kejelasan bunyi ataupun sound clarity ni, because Bassist BC10 ni dia menggunakan chipset Qualcomm QCC300 series yang menyokong Bluetooth 5 dan juga aptX. So dengan 16 bit audio encoding, headphone ni dapat hasilkan bunyi yang cukup jelas. Dan selain tu, Bassist juga bekalkan earplug bersama-sama untuk tutup lubang-lubang telinga kita. Dan kalau kita pakai earplug ni, dia punya sound dia dapat dengar dengan lebih sedap dan lebih jelas. Tapi itulah kan, kalau dah bone conduction headphone tu, no point lah kita tutup pula telinga kita dengan earplug ni. Okay, sepanjang penggunaan saya, hampir setiap masa saya menggunakannya pada volume yang rendah ataupun volume medium. Sebab bila saya naikkan volume ke tahap tinggi, ada 3 masalah dia. First kali, vibration itu terlalu kuat kalau kita buka volume sampai maksimum. At time, kalau bunyi bass tu dia punya vibration terlalu kuat sampai rasa geli kat kepala kita ni. So keadaan tu sedikit kurang selesa. Masalah yang nombor 2 adalah sound leakage. Sekarang volume medium, dan bila saya upkan volume ke maksimum, so mikrofon saya kat sini dah boleh capture bunyi yang datang daripada headphone ni. So itulah dia punya sound leak. So kalau kita buka maksimum volume, habis jiran sebelah semua dapat dengar apa yang kita dengar kat sini. Dan isu yang ketiga, bila kita buka max volume ni, saya tak boleh dah dengar keadaan sekeliling walaupun lubang telinga saya masih terbuka. Tapi sebabkan bunyi itu terlalu kuat, saya dah tak boleh dengar apa yang berlaku di sekeliling saya. Dia macam tak meet the purpose lah untuk kita pakai bone conduction headphone ni. Tapi harap maklum, yang ketiga-tiga masalah ni sebenarnya masalah general untuk hampir ke semua bone conduction type yang ada di pasaran. Cuma sound leak tu kat model-model aftershocks yang bangsawan, dia mungkin tak terlalu ketara macam sound leak yang berlaku dekat Bassist ni. In terms of quality bunyi,
pada volume maksimum, saya masih nak bagi pujian sebab output bunyi masih lagi cemerlang even pada volume maksimum. Langsung tak ada bunyi pecah, cracking ataupun apa-apa bunyi yang kurang menyenangkan. Thumbs up untuk Bassius. Selain dari itu, ada benda yang saya nak komen, which is charging dia masih lagi menggunakan micro USB pada tahun 2021 ni. Sepatutnya dah Type-C dah kot Bassius, tapi itulah, spoil sikit lah benda tu. Anyway, in overall, saya masih recommend produk ni. Dan jika anda sedang mencari bone conduction headphone yang berkualiti dan tak terlalu mahal, dalam RM150 macam harga sekarang ni, sangat-sangat okey. Tapi kalau tak ada diskaun, kalau harga dia dah mencecah sampai ke 300, mungkin better tengok model-model lain macam contohnya Aftershock Titanium. So, pada saya itu lebih berbaloi. Jadi itulah perkongsian saya tentang Bassius Qovo BC10 kali ini. Kalau suka, sila bagi thumbs up, dan kalau tak suka, thumbs down. Jangan lupa komen kat video ni, sebab tiap reaction anda sangat-sangat bermakna untuk saya. Dan selain itu, jangan lupa juga untuk subscribe sambil-sambil membantu saya untuk mencapai target melangkah ke arah 1000 subscriber. Okay, semoga kita jumpa lagi dalam video yang akan datang.